yang baru cuma bulan 1 bulan 2 25 hinggalah 31 bulan 1 2 02 tujuh eh. tahun kalau ada penyambungan jumpa lagi lah jadi saya bawa kepada tiga tajuk tazkirahnya hujung sikit ya eh. tapi sikit tu pun insya Allah untuk kita jumpa kalah yang pertama sekali sebagai penggerak Dun Marani ini dan juga penggerak-penggerak Johor yang lain kami telah diberikan tugasan banyak. Secara amnya tugasannya itu memantau pengimarahan masjid surau memantau pergerakan Imam Bilal Noja masjid dan juga Imam dan juga Bilal Surau kemudian memeriksa sehinggakan ke kebersihan masjid dan juga tandas dan juga persekitaran masuklah parking kawasan-kawasan sebab bagi bangunan-bangunan ianya di bawah Jabatan Agama Johor. Bagi tanah di bawah Majlis Agama Islam Johor. Dua ini kita tak kira masjid atau surau. Bagi yang dah tahu Alhamdulillah saya cuma ulang tayang balik, ingatan balik bagi masjid dan surau apa-apa saja yang nak diubah suai sama ada ada duit ke ada budget ke daripada swasta ke ataupun daripada duit tabung masjid perlu dibawa mesyuarat dan minit mesyuarat itu dengan surat dipanggil kertas kerja perlu dihantar ke pejabat kadi Muak kalau Muaklah kemudian pejabat kadi akan periksa kalau perlu buat spot check mengejut ataupun datang buat lawatan check in baru akan di diberi uh, beri kata, kata putus tapi jawapan untuk dibawa diajukan kepada Jabatan Agama Johor ataupun Majlis Agama Islam dan sebagainya. Walaupun duit itu datangnya daripada uh, parlimen ke atau don ataupun daripada don. Duit ada simpan tapi kelulusan tak boleh walaupun menukar cat sekalipun. Banyak eh. Jangan kata pengurusi masjid ni cap dah buruk pun tak tukar-tukar duit berpuluh ribu ratus ribu. Contoh. Jangan. Saya sebelum ni pun saya kata gitu. Apa nak datang tanggap tak tahu Tak boleh eh. Segala apa pergerakan bangunan perlu hantar minta surat permohonan kepada pejabat kadimah. Itu yang kita seorang awam tak tahu. Keduanya, daripada situ juga dulu memang tak ada seorang pun tak tahu macam mana kak imam bila noje dapat duit elang dia ada komplain tak lima tahun kerja tak dapat satu sen pun dia salahkannya pengurusi dia AJK salah kan? bukan sebenarnya dari dulu lagi benda ini dipantau di ditandakan oleh penggerak dulu tulis tangan eh tangan jadi ganti kat sini ada penggerak di mana bagi dia pegawai masjid surau imam menjalankan tugas dengan baik bilal menjalankan tugas dengan baik nojim menjalankan tugas dengan baik pegawai masjid surau memenuhi kotak penelitian pegawai masjid surau yang bertugas merupakan pemegang tauliah pegawai menghadiri muzakarah atau khusus mengikut jadual daerah nasihat dan bimbingan kepada pegawai masjid penggerak jadi di surau datang muzakarah tak datang Sain, hilang Sain, hilang sama ada yang marah eh so, mesti majlis surau ataupun imam majlis surau ataupun balik ikut pintu belakang biasa dibuat di majlis sultan Ibrahim jadi kat sini kalau tanda tangan pegawai itu buat apa tak ada lawan eh pegawai majlis dan juga pegawai surau kalau tak ada tanda tangan Harapan untuk allowance itu dipotong sebelum saya sign tu, dah dia orang dah potong dulu. Memang tinggi. Dan keduanya bagi nojo, ya nojo. Saya takut saya salah nih. Okay, bagi selain daripada imam dan bilal masjid, sebab imam bilal masjid elawannya dibayar oleh oleh jakeem. Insyaallah dalam tujuh bulan ke tu, boleh jolok dinding keluar duit lah. Tetapi bagi surau ini, bilal surau imam surau. Tak eh? Saya takut saya silap nojo ni. Dia dipanggil elawan. Elaun kalau tak cukup syarat ataupun penggerak tak sign, penggerak tak isi dalam borang, elaun tak boleh di dibayar tak boleh dimasukkan. Saya sejak dalam 22 bulan ke 25 minta untuk cop sign borang kehadiran imam dan juga bilal. Rupanya dekat situ eh. Ada yang tanya, pengusi tanya, imam tanya, macam mana dia orang nak tahu ni? Bila imam dan bilal yang menjalankan tugas. Tak ada borang, memang tak ada. Jadi dia punya hasilnya mana? Hasilnya itu adalah pada borang lawatan. Itu sensitif. Segi duit sensitif. Begitu juga yang berlaku baru ini. Bila dapat one off RM500. Banyak RM500 eh. Kalau kita kira segi apa ni untuk nak raya tu memang banyak. Tiga kali panggil. Kali pertama panggil tak datang. Sebab dia tak nak ambil. Tak apa lagi. Bila dia buka lagi ada yang tak dapat. Buat balik raya. Dia panggil kali kedua tunggu lagi tak datang kena lagi eh bergerak juga kena cari ada yang ber berinisiatif tersendiri cari untuk kampung dan cari mulu untuk dapatkan imam dan juga bilal yang tak nak ambil 500 ni dan sekali lagi tak air tadi orang yang sama yang tak datang pada yang kedua tu dipanggil lagi pun ada juga tak datang maka dikeluarkan satu borang dipanggil surat uh, borang persetujuan ada kan eh? Cop jari sekali, saya tak nak terima lima ratus. Pulang balik. Saya nama sekian-sekian tak nak terima lima ratus ringgit tu. Ayat tu bahaya. Bahaya kepada orang yang tak ambil. Jadi, dah terlepas semuanya dipulang balikkan ke ibu, ke ibu pejabat. Bagi Don Marani, ramai eh. Dalam lima, enam orang eh, tak ambil. Kali-kali lima -kali tiga ribu. Banyak tu kan. Jadi, apa yang berlaku, saya ambil ini, saya sendiri. Saya seorang juga ini, untuk masa bulan 2, saya datang siang malam, pagi petang, hantar kutubah dan sebagainya. Dan saya duduk belakang, tak kira lah, semangat subuh ke, maghrib atau isyak, ataupun zuhur dan juga asar. Manakala bulan puasa, saya datang buka puasa, semayang maghrib, balik, main isyak kat lain. Balik, semayang terawih, empat rakan, dua rakan, dua lain, pergi dekat lain. Satu hari dekat lima, enam tempat. Maka saya dapatlah pempahal, kumpulkan maklumat-maklumat yang saya nampak yang bercelaru cerca merba berlaku di Dun Marani. Apakah yang cerca merba yang bercelaru itu? Pertama, secara dasarnya semua perimaran itu berlaku dalam 20 rakaat. Maksudnya tak komen eh, 20 rakaat. Alhamdulillah di Dun Marani tak ada isu, tak ada komen. Macam dah tutup buku lah. Manakala yang keduanya ialah Kehadiran Alhamdulillah itu perkara biasa yang datang tu walaupun dia balik awal ke, dia sambung ke rumah ke, witirnya itu saya tak berani kata berbeza dengan yang tak datang, dia solat ke rumah dengan bini dia sebab sunat itu pun saya tak nak komen tetapi yang saya nak komen ialah kelajuan kelajuan solat, ter solat terawih itu sendiri sebelum kelajuan itu timbul maka masjid dan surau diberi peluang untuk menghantar calon-calon Uh, imam terawih. Tak kira lah tafiz ke atau imam tempat lain ke. Tak dipaksa untuk satu hari uh, satu, juzuk ataupun imam tu baca khatam untuk satu bulan itu. Eh. Jadi tak dipaksa. Memang kena terawih itu. Maka atas inisiatif, kalau saya pernah duduk sini beberapa lama masa Imam Hasan nama Imam Al-Hafiz ada untuk meraihkan beliau. Memang menggigil eh, satu jam lebih kan. Eh. Satu jam lebih. jumpa Tadarus. Saya join. Satu jam lagi balik dekat pusat satu rumah. Tombang. Dua kali ya saya datang. Bukan kata kenapa saya tak mampu. Kan? Saya sendiri tak mampu. Lepas aja solat, saya mesti lagi bilang. Jadi apa yang saya nampak itu. Saya nak kongsi tuan-tuan. Ulama-ulama yang terkenal telah beritahu. Bukan kita nak solat terawih ke solat apa tu. Laju cepat balik. Bukan. Ulang balik. Bukan kerana kita nak kejar beberapa rakaat ataupun nak cepat balik. Tak kira sembahyang fardu tu bukan. Tetapi diingatkan balik secara umum eh bukan ada pergi contoh, eh. Yang kita solat itu kita nak jaga mutu dia. Lagi lambat lagi bagus. Tetapi ada tetapi lagi. Solat Jumaat jangan pula tiba imam bawa Yasin. pertama ada tak ada kan? Bukan kedua dia bawa pula surah ni surah yang panjang. Bukan. Solat Jumaat ini, saya pergi ke solat Jumaat kejap. Memang masa yang dah ada itu, Surah pun dah lebih tahu surah Jumaah ataupun al Insan betul eh. Kalau yang rasa baca lambat tu dia boleh tukar. Hatta kalau dia nak baca inna atayna kal kawasar pun boleh. Tapi markahnya lain lah. Kenapa ketika solat Jumaat ramai pegawai-pegawai awam ni dia singgah untuk solat padahal dia dalam perjalanan ke tempat lain. Ataupun mungkin persyaratnya pukul 2. Tengok imamnya baca lambat. Kemudian baca kutubah, dah lah ikut yang tu. Dia tambah sedikit ulasan. Saya sentuh tu. Dah berlaku, ditambah ulasan selepas Jumaat. Minta maaf Imam imam masjid, khotib-khotib masjid dan juga surau untuk semayang Jumaat. Eh, semayang Raya. Tolong jangan tambah walaupun satu kalimah. Tambah tak boleh, buang pun tak boleh. Ulang balik. Tambah tak boleh, buang pun tak boleh. Satu kesalahan besar. Siapakah yang menangguh kesalahan besar? bergerak. Mereka kena buat aduan. Maka pengungsi dan juga pengungsi tak kena. Dan juga imam tersebut kena kena pasti kena menghadap dulu penggerak sebelum dibawa ke pejabat. Kalau aduannya itu, laporan itu sampai terus ke pejabat, lagi dahsyat. Jadi balik tadi, kelajuan kita solat itu, kenapa ulama itu kata dia tak buka sebab dia bagi point je. Ketika kita solat, kita berkata-kata dengan Allah SWT. Ulang balik. Ketika solat kita berkata-kata kepada Allah SWT, manakala ketika kita membaca Al-Quran, Allah berkata-kata kepada kita. Jangan ditanya pula macam mana pula. Nah, itu dah cerita jauh-jauh. Saya tak sentuh. Kalau sentuhkan tiga jam tak balik, saya dah langgar pula etika saya. Jadi atas dasar penggerak ni, penggerak ini, saya pantau saya nampak sebab saya ada tiga tugas. Penggerak Majlis Surah Don Marani, kedua ejen pemutan tabung TPMJ Tabung Pengurutan Masjid Amal Jariah Johor TPMJ dan ketiga sebarai, sebagai uh, tugas hakiki saya sampai mati ialah guru khas Al-Quran yang ada sanad kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tiga ni biasanya saya akan sentuh masjid lat 10 minggu sekali, surau 5 bulan sekali. Ah uh, begitu kan. Apa lagi saya jumpa? Ini jangan marah, ini saya kena, saya kena tegur Eh. Saya, saya kena ambil tahu, kongsi. Kalau tak nanti kaki dia pegang. Ketiga, saya pergi di satu tempat, surau tak jumpa, masjid. Saya panggil, ujulah pengusinya baik dengan saya, kenalan. Ji, saya tanya, tadi bila tengah azan, saya tengok mu'azin dekat luar ramai. Solat padu eh. solat padu, bukan solat jumat, solat padu, di dalam masjid. Saya masuk, dia orang tak kenal. Dia kata, macam mana mu'azin kat depan, tengah azan ada lagi muadzin tambahan di luar ataupun di dalam ruang masjid. Tak maksud ada. Dah berbuih semua orang teguk. Tak tak dihiraukan. Saya nak kongsi satu, ada satu masjid, saya yang kuliah kat situ. Seorang jemaah bangun, depan dan belakang, bercakap ketika azan di Mati tak boleh mengucap. Full stop. Kita siasat ni, betul tak betul kan? Saya kasih itu. Jadi bila balik kepada kelajuan tadi, Alhamdulillah, beberapa tahun ni saya nampak masjid memang bagus lah. Masjid-masjid yang saya bagi ada 10 dan 2 surau Jumaat. Semuanya baca tertib, fasohanya, tajwidnya, dia punya pergerakan sebab mereka tahu walaupun mereka muda, mungkin umurnya dalam 40-an, 50-an. Tetapi di belakangnya ada yang kereta-kereta anti-klasik. Ada kan? Ha siri 70, siri 80, mungkin ada siri 90. Nak turun tu gigil-gigil-gigil, terpaksa duduk atas kursi. Bagi imam masjid, mereka prihatin dia tahu belakangnya ada ada makmum yang itu. Sebab itulah tahun ini, yang mana rasa nak satu juzuk itu solat terawih, mereka datang ke masjid-masjid yang terkenal dengan satu juzuk. Yang tak termasuk dalam kategori itu, dia pergi ke surau-surau. Dekat sinilah yang saya nak masuk bahagian tajwidnya Daripada mula angkat takbir itu Imamnya bagus Allahu Akbar jaga Tetapi Ada juga di surau, saya kata surau eh sebab surau ni Mungkin sini ada dekat kan kita ni ada imam-imam surau Dan juga ada AJK-AJK pengurusi surau Di dalam bandar mu'ah ini Yang selalu pergi-pergi masjid lain untuk jumat Kadang-kadang takbir ratu ihram eh itu tajwidnya langgar. Saya ambil tajwid je, saya tak kata lain. Tajwidnya langgar. Pertama dia kata Allahu akbar. Ada qala. Bila tajwid ini dia akan langgar kepada Bilal yang marah Bilal. Kan? Ha, eh? sini ada berapa, berapa Bilal? Tiga. Tiga kan? Bilal. Tiga. Tak campur lagi Bilal Rawatib kan? Yang kadang-kadang Bilal ni tak, tak ni. Imam sakit tekak tali azat. Bilal satu dua tiga pula. Ada open house tak dia balik. Jadi ada bila ada rawat dia. Ada eh. Majid suara kadang, kadang orang lain bila sebab dah tak ada orang. Dia buat azan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tak jaga tajwid. Tak jaga tajwid. Saya petik satu saja. Zaman Rasulullah seorang sahabat nak azan. Dia pun azan. Nabi kasih satu waktu subuh. Malaikat turun lepas subuh. Dia tanya, wahai Rasulullah tadi tak semayang subuh ke? Nabi kata semayang. Tak sampai pun azan ke atas ke langit. Nabi diam. Nabi kata si Polan tadi bukannya bilal berubah. Jadi panjang eh. Jadi pulang balik. Bukan calang-calang kaleng-kaleng orang tu nak jadi bilal senang-senang. Bukan. Sebab itulah bilal imam bilal dan juga imam juga bilal masjid. Imam dan juga bilal surau. Ada orang takut macam Bukan takut nak dapat duit. Tidak. Takut untuk pukul tengah jawab. Jadi ulang balik. Bagi masjid tolong tolong-tolong. Tiga kali saya minta tolong. Kalau imamnya tak ada, tu huzurat eh. Beritahu kan. eh. tiba tengok soal tu syekh tu. Dengan jubahnya, dengan soal-soal, dengan daiknya, semua. Memang watak dia memang dia imam. Tapi bukan di Johor. Ulang balik, bukan di Johor. Mungkin dekat Melaka ke, ke tempat lain. Kita suruh dia jadi imam. Tak boleh. Apa hukum dia? Johor? Tak boleh. Hanya imam yang lain di dalam Johor seperti imam surau, dia ada tauliah. Telah di, diberi kebenaran tauliah itu. Kalau dah tak ada imam, satu, dua, tiga, tak ada bilal, satu, satu, bilal tu biasanya imam tiga atau imam empat. Tolong kenal pasti. Ada tak? Contoh surau Pai Gadi, ada tak? Surau Ash-Shakirin, ada tak? Atau kita nampak? Masjid Al-Manar, imamnya singgah, tak bilal singgah. Minta tolong. Beliau jadi imam. Biasanya imam bila? Zohor Asar. Masjid Masjid Jamek memang dilawati oleh pegawai-pegawai hatta mungkin pengarah sendiri datang duduk belakang. Siapa kena? Siapa kena jawab? Penggerak. Lagi siapa kena? Pengerusi. Siapa kena lagi? Imam. Dia punya senarai itu berjujud. Tak jawab masa tu, tak main jawab-jawab lisan. Datang email, kena jawab. Ini saya beritahu ni, benda ni dah berlaku semua. Di zaman 2025-2027 ni, penggal ini memang kita pastikan itu. Kedua, kalaulah ada yang nak, yang nak, nak apa? Saya tak, saya tak larang kan, eh, nak, nak komplain. Whatsapp, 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 Whatsapp. Pum, dia hantar. Tak hantar ke muah, mungkin hantar sampai ke Johor. Tolong, tiga kali, lima kali fikir, kalau saya buat ni, kalau aku buat ni, adakah akan mem Buatkan fitnah atau sebagainya. Rujuk balik. Jumpa pengurusi. Kalau pengurusi tak nak dengar, no, no, no. Tolong cari penggerak Don Marani. Saya di pejabat. Tak ada, tolong dapatkan telefon. Nombor, telefon. Jumpa di luar atau di beranda-beranda. Slow talk. Saya akan selir kebual. Ini Tuan Haji, ini Bang, ini Akak. Tolong sign. Tulis nama saya. Tak boleh dia cakap, saya tulis, saya sign. Tak boleh. Itu fitnah. Berlaku tak? Berlaku. Apa yang berlaku? Imamnya Allahu Ak. Allahu Ak. Sami Allahu liman hamidah. Contoh. Allahu Ak. Barnya tak keluar. Tajwid. Bila tak sempurna akbaru atau akbar. Maka tak biar Iram itu. Tak biar Iram yang pertama itu. Tak sah. Tak sah tak biar Iram. Yang jadi imam tu dia sendiri solatnya tak sah. Walaupun ada orang cover dia, cover lain atau dia pun menjawab, saya sebut tapi dalam hati. Tidak. Tapi Ratu Iram kat situ. Tajwidnya kat situ. Kedua, kita masuk yang ter, terpenting ketika solat. Iaitu suratul fatihah. Nampak? Saya menjawab, aku satu. Nampaknya macam tak ada hal. Mana tajwid? Dalam hati. Bagi solat, sual bagi semayang, lima rukun qawli yang kita kena sebut, kena dengar. Yang sepatutnya dengar telinga sendiri. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Semua kena dengar. Tapi kalau suara ni tak boleh nak dikecilkan, suara-suara rukus, kuat. Bismillahirrahmanirrahim. Orang oh, takkan dengar. Tak apa, boleh lagi. Dua, dua. Tiga, sebab memang kena pakai kuat sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan mengganggu. Saf kedua dan juga saf ketiga dan jangan ganggu imam. Kita kena semak bacaan kita dalam surah Al-Fatiha. Tajwidnya yang paling penting ialah ada empat belas. Berapa? Empat belas sabdu di dalam uh, surah al Buang satu sabdu. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Rabbil Alamin. Tak ada Rabbil Alamin. Ambil bagian tu yang popular, yang kesalahan biasa orang berlaku. Yang baca, Fatihahnya dengar. Yang baca dengar, eh? yang baca dalam hati saya pun tak mampu nak semak betul salah. Satu buang sablu, maka Seri Tajwid dia telah melakukan satu kesalahan, membuang satu huruf, itu dia panggil Lahnul Jali. Satu, salam besar. Membatalkan, tak boleh membuatkan solatnya tak sah. Makmum cerita lain. Itu tanya guru-guru fiqah nanti. Kedua, dibaca sambung. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani wa rahimani. Bidiki akan abudu ya kana sa'in. Idina salatu wa sakin. Ya kana abudu kana sa'in. Idina salatu wa sakin. lazina anta alaihi wa rahmatu billahi wa Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna dhalikal sultu. Boleh sambung. Adakah sambung itu menepati piwayannya? Wakafnya itu dengan ma'arif meskipun paling tidak dua. Kalau yang buat hadarah kosak. Biasanya tapis safi alafis. Baca sambung dia ambil dua alamin dua, eh kita nampak macam tak ada tapi dia ambil Ataupun atau ambil empat rakaat yang biasa tu yang paling abdul empat rakaat makrif tu sukunya bismillahirrahmanirrahim atau ha, empat ataupun dia ambil enam buat dia seorang seorang qori bismillahirrahmanirrahim ha, contoh ada tiga kategori itu tajwid juga tapi kalau dah lepas wakaf ingat betul-betul saya jaga nari ya lepas saya datang kalau ada umur saya tak sentuh dah bahagian panjang ni Ataupun mungkin saya tak lalu dah lagi masjid Bila dia baca itu Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Maliki ya biddi'i Ya kanak Akan ya kanak akan Dina srawa tal mustahim Srawa tal lazim Alhamdulillahirrahmanirrahim Dia berkata ikut apa Wa ibi ma'udhu bi'alaihim Wa Dia berhenti tanpa Sempurnakan dia punya wakaf Dan tak ambil nafas baru Itu dari segi tajwid Satu kesalahan mencuri nafas dan juga membuat bagi saya saya katakan hukum saya ialah membuat sakta buatan sendiri. Ini kesalahan paling biasa. Percaya atau tak percaya tanya di sini. Tadi masa baca dalam hati tu, baca dalam hati ya sebenarnya sunat sendiri. Atau ikut belakang ni baca dalam hati. Tadi wakaf tu ada nafas tak? Memang tak boleh jawapan dia. Sama juga kalau kita baca Yasin. Contoh. mim kodina hadha mawarab. Tak ada sakta. Sebab itu boleh ada wakaf kili. Tetapi di dalam surah uh, surah Al-Kahfi i wajah qayyima kat situ sat wajib pun ada wakaf ayat. Surah tolak tepi. Tak baca surah dalam semayang pun dah sunat. Tetapi surah tul fatihah rukun pauli yang perlu dijaga. Kalau tak jaga macam mana? Allah Allah. Bermuzakarah lah dengan guru-guru Al-Quran kat sini. Ramai ah, eh. Yang anak-anak murid, Imam Hassan, Alafi pun ramai imam-imam bila yang Alafi saya pun segan Walaupun dia tak pakai siruban dengan apa? Dengan ketaya putih merah tu kan Kesegan kan Saya main saya suka tarik kaki tepi. Di dalam surah tu, Fatiha Okay, penutup Tuan-tuan yang ada, ada yang lagi Tolong dengar baik-baik Nanti cuba semak balik, ambil telefon, rakam bacaan Fatihah kita itu betul tak betul yang saya kata ni. Nama pun suratul Fatihah. Nama pun dah lain. Dan kita kata surah apa? Fatihah eh. Fatihah cakap Melayu eh. Tak kisah salah cakap Malaysia. Nama lain. Sebutannya lain. Ketika kita memulakan solat itu dengan suratul Fatihah itu ada dua perlu dijaga. Yang kedua eh. Apakah yang perlu dijaga itu? Kita di dalam Johor, mazhab kita mazhab syafi'i, maka kita kena pegang betul-betul surah al-fatihah itu ada berapa ayat? Tujuh. Betul? Tujuh ayat. Berapa nafas boleh buat? Nafas cerita lain. Tiga nafas boleh, empat nafas boleh, tujuh nafas boleh, tujuh kali berhenti, lapan kali berhenti pun boleh. Tetapi satu ini, satu kalimah ini kalau kita langgar dan memang selalu dilanggar Memang kita buat dan kadang-kadang memang sengaja kita buat. Kalau tak semayang, baca dalam hati. Kalau tak baca dalam hati, malam tadi baca Yasin. Kalau tak malam tadi baca Yasin, masuk buat tahlil. Apakah dia? Dengar betul-betul. Bukan saya nak ugut tidak. Sebab inilah hasil lawatan saya sebagai penggerak. Iaitu tajunya. Lepas Bismillahirrahmanirrahim. Itu jarang orang salah. Jarang eh. Nak makan ke? Masa nak makan salah. Bismillah. Itu dah lain. Itu makan. Ketika solat, dan ketiga baca yang lain. Dia baca Bismillahirrahmanirrahim. Right. Ayat pertama. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ulang balik. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Siap ada ni lagi tu. Dia ada jeng, jengkau lagi. Salah. Di mana kan salah dia? Mungkin ada dah dengar. Alhamdulillah. Ini ulang tayang. Ulang tayang ni. Ya. Yang kali pertama dengar ni. Tolong semak. Tolong ulang balik. Tolong semak. Tanyalah pada imam-imam. Bila-bila cari dan cari guru al Saya pula, saya nak semak, saya tak boleh cari guru al Sebab saya ada sanad, saya nak cari orang yang ada sanad sama dengan saya atau atas lagi. Pulang balik, bukan kerana sombong tidak. Sebab saya yang ke-34, saya kena cari yang 30 ataupun 28 ataupun, ataupun ke atas lagi. Saya tak boleh cari yang bawah, takut-takut nanti yang saya ambil itu dengan yang dia dapat tu tak sama. Fitnah. Apakah kesalahan dia? Huruf H, itu yang macam huruf gym eh. Yang cerita Piramdi tu. Tu, ni uh, Doremi tu, Ha tu. Ha pedas. Ha pedas yang mana? Alhamdulillah. Memang perit nak keluar. Alhamdulillah. Kena bunyi. Apa beza Alhamdulillah dengan Alhamdulillah. Sebab tu saya bergerak ni. Saya beritahu ni poin yang terakhir. Abis bila kita membaca Alhamdulillah, ha pedas. lah, dia guru Quran. Ah, no, bukan. Tak boleh ayat tu keluar eh. Tak boleh. Nabi Muhammad bertadarus atau bertalaki semula dengan dengan Malaikat Jibril di ujung kalam di ujung akhir umur Nabi Muhammad itu Rasulullah dua kali bertadarus dengan Malaikat Jibril. Tapi kita ini bertadarus setiap tahun. Ha pada itu penyemak tak nak teguh. tak nak teguh. Kalau nak dapat yang yang tokoh baik panggil lah mantan imam ni, imam kita dulu, imam Hasan biar dia buka sekali-sekali sebulan -sekali. Cuba dengar. Ha dia, H dia, za dia, V dia. Semua huruf-huruf tu ada beza. Ha H pedas, Alhamdulillah membawa kepada segala puji bagi Allah. Tajwidnya sikit lagi. Huruf H, ha, mahras saja. Tapi maknanya besar jauh. Manakala kalau Alhamdulillah. Ulang balik. Alhamdulillah. Apakah maksud dia? Saya Ambil itu saja. Segala binasa bagi Allah. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Itu yang sebenar. Tapi sebabkan kita bukan engkar. Alah, sikit-sikit nak baiki. Alah. Ini ayat Allah ini memang perkara biasa. Eh? Maka kita buat tak tahu. Jadilah bacanya. Segala binasa bagi Allah, Tuhan sekalian alam. Alhamdulillah. Ada segi tajwid ini. Kami kan kadang-kadang tak berani tegur. maaf. Tak boleh tegur. Saya pasal saya ada amanah untuk ummah ini dengan hasil lawatan itu saya dengar semalam Jumaatnya baca kutubah Alhamdulillah qul contohlah eh. Kak saya hafal mana-mana bagian-bagian tu saya dengar. Dan bila tajwidnya kena bagian dengung ing pun akan ha, kita dengar. Ada yang tempat-tempat eh, semalam Jumaat dan tarawih dia baca apa? In kuntum Pelanggaran tajwid tidak ada salah tetapi di dalam laporan itu ada bab pengimarahan dan juga membudayakan Al-Quran. Dia akan melibatkan saya. Akhir kalam, saya minta maaf hari ini. Kalau ada umur, jumpa lagi berapa tahun? Eh, berapa bulan? Lagi 10 minggu. Kalau ada kekangan, tak boleh lagi masuk majlis ikhmah, saya tak kisah. Saya duduk belakang. Saya mencatat je. Duduk belakang pengurusi. <laughs> Jauh sikit. Nanti pengurusi kenal. Duduk belakang tak luar. Ini lagi baik. Sebagai FB, eh, FB ni duduk belakang catat tu lebih baik daripada urut depan. Jangan marah saya, ini adalah amanah yang saya pikul untuk penggerak dan amanah yang saya pikul sebagai guru Al-Quran. Amanah yang saya pikul sebagai pemegang sanat. Carilah peluang, kejarlah mana-mana di muak ni. Guru-guru yang bersanat ramai. Tak ada yang lelaki sebab guru Al Quran lelaki dah keluar, guru perempuan dah ramai. Bersanat tak ada yang perempuan, tak apa. Dah tak ada. Orang oh, lelaki dah pupus kan? Eh? Ha, itu masalahnya. Akhir sekali, minta ampun maaf. Masih lagi ada bulan puasa. Maaf batin. Kalau salah silap saya, terlebih cakap. Tertambah dia punya ayat. Sebab nak menghubungkan satu dengan satu itu. Kena ada dia punya jajaran dia. Saya minta ampun maaf. Kalau nak apa nak tegur saya, panggil saya tegur. Jangan tegur saya kat belakang. Nanti yang bom saya terlampau ramai. Wa bilahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takut minna wa minkum.